Assalamualaikum, saya Alia dari Timahi Saham. Hari ini saya mahu menceritakan mengenai tajuk saham pemilikan syarikat. Bagaimanakah dengan membeli saham sahaja, anda boleh memiliki sesuatu syarikat? Tahukah anda, semakin banyak anda membeli saham, semakin besar pegangan anda terhadap syarikat tersebut? Dan adakah anda tahu bahawa anda layak untuk menghadiri AGM apabila anda sudah menjadi shareholder? Saya akan menceritakan kepada anda contoh peristiwa di mana Permodalan Nasional Berhad atau PNB mengambil alih hak pemilikan Gusri Corporation melalui pegangan saham. Peristiwa ini juga dikenali sebagai downgrade. Untuk menyahut objektif dasar ekonomi baru, PNB telah ditubuhkan untuk meningkatkan peluang pekerjaan kaum bumi putra dan meningkatkan pegangan ekuiti bumi putra. Walau bagaimanapun, pada ketika itu sektor peladangan tidak dapat dimiliki sepenuhnya kerana dikawal oleh British, dan Gusri Corporation adalah sebuah syarikat peladangan yang terserai di London Exchange. Antara strategi yang dilakukan untuk mendapatkan Gusri ialah sumber modal £282 yang diambil daripada Petronas, Amanah Saham Nasional dan Pernas. Selain itu, melantik Rothschild dan membantu dalam pembelian saham daripada pelabur-pelabur besar seperti M&G Investment Trust. Manakala, Rowe and Pitman pula dilantik untuk membeli saham daripada pelabur-pelabur kecil yang terdiri daripada rakyat British. Begitu juga, penawaran untuk membeli saham Gusri daripada Genting, Bank Simpanan Nasional, Kuwait Investment Group dan Bank OCBC. Namun begitu, OCBC menolak tawaran tersebut manakala yang lainnya bersetuju untuk menjual saham Gusri kepada PNB. Pada tarikh 7 September 1981, PNB berjaya memiliki sebanyak 50.4% pegangan saham Gusri Corporation ataupun sebanyak 8 juta unit saham, menjadikan PNB sebagai pegangan terbesar di syarikat itu. Kesannya, segala aktiviti peladangan yang dijalankan oleh Gusri berjaya diambil oleh PNB dan dibawa pulang ke tanah Melayu. Berdasarkan peristiwa yang disebutkan, kita dapat simpulkan bahawa PNB berjaya mendapatkan hak milik Gusri Corporation melalui pegangan saham yang terbesar. Adakah anda ingin menjadi sebahagian daripada shareholder syarikat di Malaysia yang tersenarai dalam Bursa Malaysia? Untuk melakukan jual-beli saham di bursa, anda perlu membuka satu akaun CDS ataupun Central Depository System terlebih dahulu. Hanya selepas membuka akaun ini, barulah anda boleh membeli dan menjual lebih 1,500 syarikat ataupun saham yang tersenarai dalam Bursa Malaysia. Diingatkan bahawa kos untuk membuka akaun CDS adalah RM10. Tetapi, Mahir Saham telah mengambil langkah inisiatif untuk absorb kos tersebut untuk tuan-tuan dan puan-puan.